was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Bunda kuah bebas Ebit Liu berharap keluarga Alerham Mila Sharmila Samsusa atau Bella tabah dengan ujian menimpa mereka. Memetik BH Online, Ebit berkata kehadirannya di Jabatan Forensik Hospital Sultan Ismail hari ini memberikan semangat kepada keluarga arwah. Allah dekat dengan insan yang ditimpa musibah, semoga keluarga Bella tabah dengan ujian dihadapi. Saya ingin mengucapkan takziah kepada keluarga Bella. Allah akan berikan kebaikan kepada insan sebanyak mana yang mereka ditimpa musibah. Mudah-mudahan Allah memberi kesabaran rahmat dan kebaikan mencurah-curah kepada keluarga ini, katanya lagi. Dalam pada itu, Ebit turut berkesempatan solatkan jenazah Bella di hospital tersebut sebelum dibawa ke Masjid Datuk Bentara di Batu Pahat dan dijangka dikebumikan di tanah perkuburan Islam Banang. Ya, saya imamkan solat jenazah dalam tadi, nanti di masjid di Batu Pahat ada solat jenazah lagi sekali, katanya. Terdahulu, Bella yang merupakan ibu tunggal dua anak itu dilaporkan hilang pada 14 Desember tahun lalu. Selepas 38 hari kehilangannya, polis Johor akhirnya berjaya mengesan rangka manusia tidak sempurna di sebuah rumah terbiar di Kampung Batu 7, Tongkang Percam. Semalam polis mengesahkan keputusan ujian asid DNA ke atas rangka yang ditemui adalah milik Bella. Itu sejenfo hari ini. Sekian dan terima kasih.